Macam Kenapa kita ya? dalam Malaysia tak boleh jawab. Apa sebab orang Cina tak jual roti canai? Kan susah nak jawab. Ini dia nih. Padahal dia kaki berniaga lah. Ataupun kenapa orang India tak jual durian kat Malaysia? Pelik tu. India tak nak jual durian. Amalatu sebalona hijau dor, hatiku sangat terkacau. Balku tinggal ku pegang merah terang. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Indoriek TV. Oke guys, kita lanjutkan lagi melihat ceramah-ceramah Ustadz ya guys ya. Dan kali ini kita lanjut lagi melihat ceramah Ustadz Badlisyah ya. Kemarin sudah aku reaction 2 kali. Kalau kalian belum nonton videonya silahkan nonton dulu guys ya. Itu bagus-bagus, ceramahnya bagus-bagus Ustadz ini ya. Dan kali ini kita lanjutkan lagi dengan videonya yang berjudul Kenapa Orang Cina Tak Jual Roti Canai, Orang India Tak Jual Durian. Oh emang nggak jual ya guys ya. Aku baru tahu juga nih kalau orang Cina nggak jual roti canai, orang India nggak jual durian. Kalau di Medan kayaknya, Medan sini ya guys, Medan Indonesia guys ya, ada orang India jual durian guys. Tapi nggak tahu kalau di Malaysia kok nggak jualan gitu ya. Kenapa ya? Mungkin ini ada jawabannya dari Ustadz Badlisyah ini ya. Kita tengok aja ya. Seru-seru ini guys ceramahnya ini. Nah kita akan lihat ceramah Ustadz ini seperti apa nanti. Tapi sebelumnya untuk kalian yang tertinggal atau terlewatkan reaction aku sebelumnya, silahkan cek description box di bawah. Sudah ada link playlist lengkapnya guys. Kalian hanya perlu klik di sana dan sudah lengkap semua itu guys. Dan jangan lupa juga share video ini ke teman-teman kalian, ke sosial media kalian, Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp grup juga boleh guys, supaya lebih banyak yang mendapatkan manfaat dari video ini guys ya. So, kita langsung lihat aja Ustadz Badlisyah ini dengan ceramahnya yang satu ini ya. Yuk. Indoriek. Udah lama ini Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. videonya. Dia masih muda banget Bismillahirrahmanirrahim. kayaknya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kenapa dia Amma ngeliat ke ba'd. atas? Oh ngeliat jam. Ngeliat apa dia tadi? Biasa mula terima kasih musim majlis tak ada. Yang saya hormati keluarga besar Exxon Mobil, mudah-mudahan berbahagia sekalian. Hari ini tanggal 21 Oktober tahun 2014, Oh 2014. kurang lebih udah lagi lama banget 96 jam, 5.760 minit, 345.600 8 saat. tahun. Kita akan dijengah oleh tahun baru 1436 Hijrah. Kurang lebih lagi 4 hari. Masih muda Ustaz. Maka kita menantikan kedatangan tahun baru ini dengan penuh pengharapan. Mudah-mudahan segala yang kita rancangkan, sama ada perkara-perkara yang berunsur duniawi atau ukhrawi, dapat menjadi kenyataan. Amin. Cuma masalahnya hadirin hadirat sekalian, manusia yang memiliki watak yang optimis sudah pasti akan bertarung mati-matian untuk menjadikan nasibnya yang selama ini buntung menjadi untung. Iya, Dan betul. bukanlah senang untuk kita nak menempuh perjalanan hidup ini tanpa memiliki keazaman yang kuat. Justru itulah apabila bercerita tentang memasuki tahun baru hijrah, kita bercerita tentang keazaman. Keazaman ataupun keinginan yang kuat, yang oleh orang putih disebut sebagai determination, bulat tekad. Sebab itu bila kita rujuk kepada Al-Quran, Quran banyak menceritakan tentang apa kiat ataupun panduan tatkala kita sudah memiliki keazaman. Boleh rujuk surah Ali Imran 159, ayat yang begitu masyhur sekali, faiza azamta fatawakkal 'alallah. Bila sudah berazam, maka bertawakallah kepada Tuhan. Sebab keazaman ini satu benda yang semua orang boleh tanam, tapi belum tentu boleh dilaksanakan tanpa campur tangan dari Tuhan. Iya betul. Saya kira sepanjang Kalau tahun sudah ini berazam, ramai yang harus berazam bertawakal, untuk melakukan sesuatu. Tetapi sudah di penghujung Zulhijjah ini masih begitu-begitu sajalah pencapaiannya. Ada yang berazam nak kurus, tak kurus-kurus juga. Ada yang berazam nak berkahwin, tak kahwin-kahwin juga. Ada yang berazam nak bawa isteri pergi ke London, tak sampai-sampai juga. Maka berapa banyak azam yang kita telah tanam tapi tak berjaya kita dapatkan hasilnya, dek kerana kegagalan mengaitkan azam itu dengan tawakal kepada Allah. Cumanya para ulama ketika membahaskan Ali Imran tersebut membincangkan, kalau orang yang berazam
kemudian dia bertawakal tanpa ada kekuatan pada diri dia sendiri yang dipanggil determination itu, maka dia tak akan boleh pergi ke mana-mana. Sebab itulah musuh utama bagi kita yang nak menanam azam baru ni dua saja. Pertama, penyakit Penting takut. ini guys, ilmu. Yang kedua, ragu-ragu. Itu sebab haiwan-haiwan di sekeliling kita, kalau mereka ada sifat ragu-ragu dan takut, dia tak akan sukses menjadi binatang. Betul. Bahkan dia akan mati ditekan oleh haiwan-haiwan yang lain. Saya ambil contoh. Haiwan yang paling memiliki sifat determinasi yang paling tinggi sekali adalah burung. Semut, nombor 1. Semut ini tahap determinationnya begitu hebat sekali. Ustaz ini sering banget ya banding-bandingkan dengan hewan ya. Menyamakan hewan dengan sifat-sifat manusia. Kalau tuan-tuan sambil dengar ceramah ni mengunyah gula-gula misalnya. Waktu kan tak senonoh sikit, taruh pula atas kapet atau tepi-tepi itu misalnya. Tak sampai 10 minit, binatang pertama yang datang semut. Belum sempat gajah, rimau. Apa juga binatang yang harimau yang singa sekalipun sebagai raja di rimba, dia tak datang dulu. Tapi yang mula-mula datang adalah semut. Dia adalah binatang yang paling pantas sekali kerana memiliki sifat determinationnya yang sangat tinggi. Ataupun kita yang selalu menonton National Geographic kenal dengan beberapa jenis burung yang digelarkan sebagai burung kutub utara. Burung kutub utara ini, burung penguin. dia pastinya dia terbang dari kutub utara sampailah ke kutub selatan. Bayangkan, dia besarnya hanya 15.5 inci saja. Tetapi dia boleh terbang sejauh 22,000 batu. Ataupun kilometernya 35,200 kilometer. Sepanjang 22 hari. Badannya begitu kecil. Dan dia tidak menggunakan minyak keluaran mana-mana syarikat pengeluar minyak. Betul-betul kerana keazaman, determination saja. Dia boleh merentas sepanjang pantai barat. Dari Alaska, Canada, USA sampai Amerika Latin. Kemudian dia rentas lagi sepanjang pantai Eropah, Afrika. 15.5 inci saja besarnya. Kita boleh tengok dalam National Geographic. Ataupun bagi kita yang duduk di Kuala Lumpur ni, duit banyak sangat, makan tengah hari pun makan salmon, you know. Tak makan tenggiri ni. Makan salmon. Kenapa salmon mahal? Kerana salmon ini isinya boleh dimakan begitu saja. Mentah begitu saja. Tuan-tuan tangkap gigit, sedap. Lahirnya di tak sungai. rasa hanyut. Apa sebab? Kerana salmon ini dia boleh hidup Hidupnya di dua air. Pertama air tawar, yang kedua air masin. Dia beranak, dia bertelur dalam sungai. Tapi dia membesar tengah laut. Sebab itu ikan dia mahal. Kalau yang ikan raja salmon apa, Chinook apa, tu tak ada jual, hayat pun tak jual Chinook itu. Chinook ini dia boleh berenang selama 6 bulan. 6 bulan tanpa henti daripada laut. Dia balik semula ke hulu sungai. Dia merentas perjalanan 728,000 km. Dia berlawan dengan beruang, berlawan dengan kaki pancing, kaki mengair. Dia berlawan dengan air surut, pencemaran. Tapi akhirnya dia boleh sampai semula ke tengah-tengah sungai sana untuk dia melakukan proses pembiakan. Bertelur, membesarkan anak. Lepas tu dia hijrah lagi. Berenang dia sampai ke tengah laut. Bergurau senda di tengah laut sana. Dia nak beranak esok, bertelur esok, dia balik semula ke sungai. Itu sebab hadirin hadirat sekalian, Allah suruh kita tengok semua benda ini supaya mengambil pelajaran. Bagaimana manusia ini, kerana dia memiliki kekurangan, lalu dia merasakan dia tidak boleh berjaya dalam kehidupan. Sedangkan haiwan itu jauh lebih kekurangan daripada kita. Tetapi mereka boleh menempuh kesukaran hidup dengan penuh kesabaran. Dan akhirnya membuahkan kejayaan. Kenapa? Determination. Manusia sekarang ni masalah dia merasakan dia serba kekurangan. Bila tak perform dalam apa-apa pekerjaan, kenapa? Saya tak boleh, saya kurang cerdik, saya junior, saya baru kerja, saya kurang pengalaman, saya kurang tahap pendidikan, saya kurang handsome, saya kurang cantik, orang cantik bos suka, saya ni tak cantik. Benda-benda merasa serba kekurangan inilah yang menyebabkan kita tidak boleh segagah haiwan-haiwan yang lain tadi. Betul. Salahnya tuan-tuan, sebagai manusia yang merupakan ciptaan Tuhan yang terbaik sekali, Allah tidak pernah menciptakan kekurangan kepada manusia. Hatta orang OKU sekalipun. OKU dia bukannya kekurangan, tetapi kelainan sahaja. Sebab itu OKU itu istilah untuk orang kelainan upaya, bukan orang kurang upaya. Berapa banyak manusia hebat dalam dunia, Tuhan bagi dia kekurangan, tapi ada dia kelebihan yang lain. Saya ambil contoh.
Kita orang Melayu ni kalau bandingkan dengan orang Afrika, jauh lawa kita lagi. Orang Afrika ni la ilaha illallah, dia punya tahap tak lawa dia, kulit dia kita ni dah gelap dah. Orang putih, orang Afrika ni kulit dia dengan rambut dia sama hitam. Bayangkanlah. Macam mana gaya nak make up. Baik itu kalangan kami penceramah, kalau nak masuk TV kena make up dulu. Jadi saya tanya tukang make up, kalau nak make up penceramah yang gelap-gelap ni guna gaya. Takkan nak pakai bedok foundation tebal kan macam wayang Cina dah muka. Dia kata kami terpaksa import dari Afrika punya alat make up tu. Nak bagi dia punya, saya pun tak kerti istilah make up ni. Tak bagi nampak berbalam-balam. Susah. Mereka gelap betul kulitnya. Tetapi Tuhan bagi kelebihan orang Afrika. Walaupun kulit mereka gelap. Ni kita dekat dengan KLCC. Dekat dengan Selcom. Selcom ke main besar. Maxis Selcom belah sana. Dia punya gambar besarnya Usain Bolt. Siapa Usain Bolt? Orang pelari hitam duduk di Jamaika. Dia boleh berlari 100 meter 9.58 second. Walaupun muka pecah rumah. Kita hot answer ni suruh berlari belum tentu boleh lawan sama dia. Usain Bolt lawan dengan kuda menang dia. Patutnya buat lumba dia je dengan kuda. Boleh menang toke tu. Punyalah laju. Padahal kulit dia gelap. Dan memang dalam dunia ni tanpa orang hitam, pasukan bola sepak kita Pelda ke JDT ke takkan menang satu gol pun tanpa orang hitam. Kuat kederat dia tuan-tuan, la ilaha illallah. Kalau bola 50-50 memang kita lari je lah kalau main mengadap dengan orang geng-geng hitam. Pelari maraton Malaysia semua letak jawatan dah. Sejak ramai orang Afrika di Malaysia, setiap kali buat jogatan apa yang tonton apa semua ni tak masuk dah rakyat Malaysia pada orang dia. Dia berlari tu sambil menaik ngak menang. Kederat dia kuat betul. Tetapi Tuhan beri pula kekurangan. Walaupun dia gagah perkasa. Orang puan kalau kahwin dengan orang Afrika main bangga. Kasih kelebihan. Suami orang Afrika jalan ngempok gini jalan. Tapi Tuhan bagi pula dia kelemahan. Tak pernah dalam sejarah mana-mana orang Afrika yang pernah berjaya panjat gunung Everest. Tak tahu apa sebab. Oh ya, tak pernah guys. Bahkan orang Afrika tak terkenal memanjat gunung. Tak tahu kenapa. Hatta Gunung Kinabalu pun dia tak boleh panjat. Padahal dia boleh berlari laju. Yang ini misteri yang masih belum terungkai. Apa sebab orang gelap, orang hitam tak boleh panjat gunung? Betul. Macam kita dalam Malaysia tak boleh jawab. Apa sebab orang Cina tak jual roti canai? Kan susah nak jawab. Ini dia. Padahal dia kaki berniaga lah. Ataupun kenapa orang India tak jual durian kat Malaysia? Pelik tu. India tak nak jual durian. Nak kata dia tak tahan busuk, dia boleh buat jalan lebih teruk lagi bau tar daripada durian. Dia tak tahu mengapa. Sebab itu tidak ada kekurangan. No such thing. Semua orang diberikan kelebihan, cuma tinggal kita menggali potensinya sahaja. Oke, itu dia tadi ceramah Ustadz Badli saya. Ternyata dia nggak membahas tentang kenapa. Cuma ini bahasannya lain guys. Bahasannya ini tentang motivasi. Kita determination tadi ya. Setiap kekurangan itu pasti ada kelebihan guys. Jadi ya patutnya kita terus berusaha lah ya. Bagus nih guys. Ustadz ini selalu memberikan motivasi-motivasi yang baik di dalam ceramah-ceramahnya, di dalam kuliah-kuliahnya ini guys. Patut kita terapkan di kehidupan guys. Ini motivasinya, ilmunya bagus banget. Memberikan semangat lagi untuk hidup guys. Jangan putus semangat ya guys ya. Kita kurang determinationnya aja guys. Kita bisa mengambil pelajaran-pelajaran dari, ya kata Ustadz tadi ya, dari burung itu tadi, dari semut, dari hewan-hewan di sekitar kita. Mereka diciptakan untuk kita ambil pelajarannya guys. Mantap untuk Ustadz ini ya. Ceramahnya penuh motivasi, penuh pengajaran guys. Mantap guys. Kita nanti akan lihat ceramahnya lagi ya. Besok-besok kita akan lihat ceramahnya lagi insya Allah. Dan jangan lupa share video ini ke teman-teman kalian, ke sosial media kalian, Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp group juga boleh, supaya lebih banyak yang mendapatkan manfaat dari video ini guys ya. Dan itu aja untuk video kali ini, cukup sampai di sini aja. Sampai ketemu lagi selanjutnya. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video ini. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah subscribe sama channel ini. Dan akhir kata, peace, love, and respect for Indonesia. Ciao. Sayonara, sayonara, sampai berjumpa lagi.